Guess the fruits. Can you name these pictures? Fruits vocabulary. 1. Guava. 2. Rose apple. 3. Sapodilla. 4. Cherry. 5. Pear. 6. Avocado. 7. Strawberry. 8. Pomelo. 9. Star fruit, carambola. 10. Grape. 11. Ete moya. 12. Orange. 13. Fig. 14. Lychee. 15. Rambutan. 16. Papaya. 17. Watermelon. 18. Kiwi. 19. Durian. 20. Dragon fruit. 21. Apple. 22. Jackfruit. 23. Banana. 24. Mango. 25. Mangosteen. 26. Pineapple. 27. Tamarind. 28. Coconut. 29. Peach. 30. Apricot. 31. Pomegranate. 32. Lime.